Selamat sejahtera. Hari ini kita akan mempelajari modul tingkah laku. Fokus hari ini adalah berkenaan tanggungjawab di tempat kerja. Tanggungjawab di tempat kerja bermakna setiap pekerja perlu buat tugas mereka dengan betul dan ikut peraturan. Ini termasuklah siapkan kerja ikut masa, ikut arahan pengurus dan bekerja sama dengan rakan sekerja. Kita juga kena jaga keselamatan diri dan orang lain. Gunakan peralatan syarikat dengan baik dan pastikan kerja berjalan lancar. Kalau ada masalah, kena berani bercakap dan sedia belajar dari kesilapan. Bila semua orang buat kerja dengan bertanggungjawab, syarikat boleh maju dan kita pun boleh jadi pekerja yang lebih dipercayai. Ringkasnya, bertanggungjawab di tempat kerja maksudnya buat kerja ikut cara yang betul, jujur dan ikhlas. Kertas penerangan ini bertujuan untuk terangkan mengenai tugas di tempat kerja standar petunjuk prestasi pekerja ketepatan masa dan rasa kepunyaan awak di tempat kerja maksudnya buat kerja ikut cara yang betul, jujur dan ikhlas. Setiap pekerja, tanpa mengira pangkat atau jawatan, wajib melaksanakan tugas yang diamanahkan oleh majikan dengan sempurna mengikut spesifikasi yang ditetapkan. Pelaksanaan tugas ini perlu mematuhi prosedur operasi standar. SOP, garis panduan kualiti dan tempoh masa yang telah ditentukan. Lokasi pelaksanaan tugas boleh merangkumi pelbagai persekitaran kerja termasuk tetapi terhad kepada pejabat, kilang, stor, ladang dan mana-mana premis atau lokasi operasi yang ditetapkan oleh organisasi. Prinsip asas dalam tanggungjawab dalam organisasi adalah seperti berikut. Pertama kepatuhan kepada arahan, pekerja hendaklah menyelesaikan tugasan mengikut cara, kaedah, dan tempoh masa yang telah digariskan. Kedua, akuntabiliti, setiap individu bertanggungjawab sepenuhnya terhadap tugas yang dipertanggungjawabkan kepada mereka. Ketiga, konsistensi, prestasi kerja perlu menepati standard yang sama tanpa mengira lokasi atau jenis pekerjaan. Walaupun begitu, terdapat implikasi penting iaitu pertama, kewajipan melaksanakan tugas adalah teras kontrak pekerjaan. Kedua, kegagalan mematuhi tanggungjawab boleh mengakibatkan tindakan tata tertib. Ketiga, pematuhan ini menyumbang kepada kecekapan operasi dan reputasi organisasi. Tidak kira di mana atau dalam bidang apa seseorang bekerja, integriti profesional dan komitmen terhadap tanggungjawab. Bila kerja di pejabat, ada beberapa perkara asas yang perlu dibuat. Kenal pasti rutin harian, contoh, setiap pagi, periksa email dan senarai tugas yang perlu disiapkan hari itu. Perancangan, contoh, buat to-do list untuk pastikan kerja penting tak tertinggal. CTH, siapkan laporan sebelum jam pukul 3 petang. Penerimaan, contoh, terima arahan baru dari bos dengan terbuka, walaupun kerja last minute. Guna sumber pejabat, contoh, pakai printer komputer syarikat untuk kerja sahaja, bukan cetak resume peribadi. Fokus, contoh, Jangan layan WhatsApp atau media sosial waktu kerja kecuali urgent. Jujur, contoh, kalau tersilap delete fail penting beritahu bos terus supaya boleh cari jalan penyelesaian. Contoh relevan bagi bahagian ini, Ali kerja sebagai kerani pejabat. Setiap hari, dia buat senarai tugas CTH, uruskan dokumen, balas email. Guna komputer syarikat untuk kerja sahaja, tak main game. Kalau ada kelewatan, dia berterus terang pada bos dan cari cara untuk siapkan kerja. Moralnya, kerja pejabat nampak mudah, tapi kena disiplin dan amanah. Sebagai pelajar yang bakal melangkah ke alam pekerjaan, memahami dan mengamalkan etika kerja tinggi adalah kritikal. Hari ini kita akan fokus kepada dua aspek utama. Satu, disiplin merupakan kebolehan untuk mengawal diri, mematuhi peraturan dan menyelesaikan tanggungjawab tanpa pengawasan rapi. Mengapa disiplin penting? Membina reputasi sebagai pekerja boleh dipercayai meningkatkan produktiviti individu dan organisasi menjamin keselamatan dan kualiti kerja. Contoh praktikal, seorang jururawat di Hospital Sentiasa mencuci tangan mengikut protokol walaupun dalam keadaan sibuk. Pelajar intern yang menghantar laporan mingguan tepat waktu walaupun tiada peringatan dari supervisor. Aplikasi dalam pembelajaran hadir ke kuliah tepat waktu menyiapkan tugasan mengikut panduan yang diberikan. Manakala kerja berpasukan atau teamwork bermaksud kemampuan untuk bekerja sama secara efektif, menghormati kepelbagaian pendapat dan mengutamakan matlamat bersama. Mengapa teamwork penting? Projek kompleks memerlukan input pelbagai pakar mewujudkan persekitaran kerja positif mempercepat penyelesaian masalah. Sebagai contoh pasukan pembangunan produk di syarikat tech yang mengadakan brainstorming session di mana semua ahli, termasuk junior, digalakkan memberi idea. Ahli kumpulan assignment yang membahagi tugas secara adil berdasarkan kekuatan setiap individu. Aplikasi dalam pembelajaran, aktif menyumbang dalam kerja kumpulan menghormati perbezaan pendapat rakan sekumpulan. Terdapat empat kebaikan menepati masa terutamanya sebagai pekerja. A. Apabila kita sentiasa tepat waktu, ia membuktikan kita menghargai masa dan komitmen orang lain. Contoh, hadir ke mesyuarat tepat pada waktunya membolehkan sesi bermula tanpa menunggu, sekaligus mengelakkan pembaziran masa rakan sekerja. B. Menghantar kerja mengikut atau sebelum tarikh akhir membuktikan kita bertanggungjawab dan profesional. Contoh jika laporan bulanan sentiasa disiapkan awal, ia memudahkan pihak pengurusan membuat analisis tanpa tergesa-gesa. C. Ketepatan masa membantu pasukan berfungsi dengan lebih efektif dan efisien. Contoh, apabila setiap ahli menyiapkan tugasan mengikut jadual, projek dapat diselesaikan tepat pada waktunya tanpa masalah. D. Konsisten dalam menepati masa membina imej yang baik dan dipercayai. Contoh, Seorang pekerja yang sentiasa menepati janji akan lebih mudah dinaikkan pangkat berbanding mereka yang sering lewat. Contoh yang lebih sesuai dengan membayangkan anda menaiki kapal terbang. Jika semua penumpang lewat, penerbangan akan tertangguh dan merugikan ramai orang. Prinsip yang sama terpakai di tempat kerja. Apa itu profesionalisme? Profesionalisme merujuk kepada sikap, tingkah laku dan etika kerja yang tinggi dalam melaksanakan tugas ia melibatkan komitmen terhadap tanggungjawab integriti dalam tindakan menghormati peraturan dan masa bertanggungjawab terhadap kualiti kerja saya berikan contoh pelanggaran profesionalisme 1 gagal melapor diri kesan menyebabkan gangguan operasi dan menambah beban kerja rakan sekerja contoh seorang jururawat tidak datang bekerja tanpa pemberitahuan menyebabkan wad kekurangan tenaga kerja dan pesakit tidak mendapat perhatian segera 2. Meninggalkan kerja sebelum waktu kesan. Tugas tidak diselesaikan dan menjejaskan produktiviti pasukan. Contoh, seorang pekerja kilang keluar 30 minit lebih awal tanpa kebenaran, menyebabkan proses pengeluaran terbantut dan target harian tidak tercapai. 3. Mengambil masa rehat yang lama kesan, membazir masa kerja dan menunjukkan sikap tidak serius. Contoh, seorang pekerja pejabat berehat selama dua jam untuk makan tengah hari sedangkan waktu yang ditetapkan hanya satu jam menyebabkan kerja tertangguh. Empat, bekerja melebihi yang sepatutnya kesan, walaupun nampak positif, ia boleh menyebabkan tekanan, burnout dan mengganggu work-life balance. Contoh, seorang eksekutif selalu bekerja hingga lewat malam tanpa keperluan mendesak, akhirnya jatuh sakit dan menjejaskan prestasi jangka panjang. Adakah anda tahu mengapa profesionalisme penting? Memastikan kepercayaan antara pekerja dan majikan. Mewujudkan persekitaran kerja yang efisien dan harmonis. Membina reputasi peribadi dan organisasi yang baik. Profesionalisme bukan sekadar tentang menyelesaikan kerja, tetapi cara kita melakukannya dengan disiplin, accountability dan sikap yang positif. Jadilah profesional, bukan sekadar pekerja. Berikut adalah tata cara rekod kehadiran dan ketidakhadiran. Kegagalan merekod masa masuk keluar setiap pekerja wajib catat waktu ketibaan dan pulang mengikut sistem yang ditetapkan. Contoh kesan, jika tidak direkod, suka dibuktikan kehadiran, boleh dianggap ponteng. Prosedur pemberitahuan jika lewat tidak hadir lapor segera kepada penyelia jika terlewat datang. Contoh, SMS WhatsApp sebelum waktu kerja, tidak dapat hadir, Beri notis awal dengan alasan sah, contoh pelanggaran, datang lewat tanpa makluman, dianggap tidak bertanggungjawab. Permohonan cuti kelepasan minta kebenaran secara formal, contoh, isi borang, email, sebelum tidak hadir. Contoh salah laku, tidak hadir tiba-tiba tanpa alasan kukuh sama dengan tindakan disiplin. Seterusnya, kita lihat tindakan tata tertib atau hukuman yang dikenakan kepada pekerja yang gagal ikut peraturan. Mari kita lihat definisi tindakan tata tertib. Tindakan tata tertib merujuk kepada hukuman atau langkah pembetulan yang dikenakan oleh majikan terhadap pekerja yang melanggar peraturan, prosedur atau etika kerja di sesebuah organisasi. Mengapa tindakan tata tertib ini dilakukan satu? Menegakkan peraturan, memastikan semua pekerja mematuhi polisi syarikat dua. Membetulkan tingkah laku, memberi peluang pekerja memperbaiki kesilapan tiga menjaga disiplin organisasi, mengelakkan gangguan operasi dan ketidakadilan empat, melindungi kepentingan syarikat, mencegah salah laku yang boleh merosakkan reputasi atau produktiviti. Seterusnya, kita lihat contoh yang sesuai bagi topik ini. Ponteng kerja tanpa kebenaran melanggar prosedur keselamatan gagal mematuhi arahan majikan salah guna harta syarikat tingkah laku tidak profesional, CTH, bergaduh di tempat kerja. Apakah tindakan yang boleh diambil sebagai majikan? Satu amaran lisan, peringatan secara tidak rasmi dua. Amaran bertulis, nota rasmi untuk rekod pekerja tiga. Penangguhan kenaikan pangkat gaji, sekatan manfaat pekerjaan empat. Pemberhentian kerja, tindakan terakhir jika kesalahan serius berulang. Tindakan tata tertib bukan bertujuan menghukum semata-mata tetapi mendidik pekerja agar lebih bertanggungjawab dan mematuhi budaya organisasi. Disiplin yang baik mewujudkan persekitaran kerja yang adil dan produktif. Rasa kepunyaan bermaksud pekerja rasa ini tempat aku di mana mereka, peduli dengan syarikat macam peduli rumah sendiri rasa bangga bila syarikat berjaya sanggup lebihkan usaha untuk kebaikan organisasi. Contoh tingkah laku yang tunjukkan rasa kepunyaan jaga harta syarikat, contoh Matikan lampu pencetak tak guna untuk jimat kos sumbang idea. Contoh, cadang cara baru untuk tingkatkan jualan bela nama baik syarikat. Contoh, jelaskan pada pelanggan dengan sabar jika ada masalah kerja lebih masa bila perlu. Contoh, tolong siapkan projek penting walaupun dah waktu balik. Kenapa rasa ini penting? Pekerja lebih rajin dan committed syarikat boleh berkembang lebih cepat, suasana kerja lebih harmoni dan bersemangat. Bagaimana majikan bina rasa ini? beri pekerja peluang berkembang dengarkan pendapat mereka kongsikan kejayaan syarikat bersama bila pekerja rasa ini syarikat aku juga kerja bukan sekadar gaji tapi untuk kejayaan bersama rasa kepunyaan buat pekerja lebih bertanggungjawab dan gembira bekerja yang akhirnya untungkan semua pihak seterusnya saya akan menerangkan tentang kompetensi Kompetensi pekerja merujuk kepada kemampuan dan kecekapan seseorang untuk melaksanakan tugas mengikut standard yang ditetapkan oleh organisasi. Ia meliputi pengetahuan, apa yang dia tahu, kemahiran, apa yang dia boleh buat, sikap, bagaimana dia bekerja. Kompetensi menentukan sejauh mana pekerja layak untuk sesuatu peranan dan boleh menyumbang kepada kejayaan syarikat. Saya ulang sekali lagi, kompetensi pekerja merupakan kemampuan dan kecekapan seseorang untuk melaksanakan tugas mengikut standard yang ditetapkan oleh organisasi. Terdapat tiga jenis kompetensi. Satu, kompetensi teknikal, hard skills, contoh, pemandu lori, mahu memandu dengan selamat, tahu laluan terbaik dan boleh uruskan dokumen penghantaran. Juru elektrik, faham pendawaian, boleh baiki kerosakan dan ikut prosedur keselamatan. Pegawai kewangan boleh analisis data kewangan guna perisian seperti Excel dan sediakan laporan. 2. Kompetensi interpersonal, soft skills, contoh, kerja berpasukan, boleh bekerjasama dengan rakan sekerja tanpa bergaduh. Komunikasi, boleh bercakap dengan jelas sama ada dengan pelanggan atau majikan. Kepimpinan, bimbing rakan sekerja jika lebih berpengalaman. 3. Kompetensi berasaskan sikap contoh, Disiplin, datang kerja tepat masa, ikut arahan. Inisiatif, cari cara lebih baik untuk selesaikan masalah tanpa disuruh. Etika kerja, jujur dalam tugas, tak menipu rekod kerja. Kenapa kompetensi pekerja penting produktiviti meningkat? Pekerja cekap siapkan kerja lebih cepat dan berkualiti, kurangkan risiko. Pekerja kompeten kurang buat kesilapan. CTH, keselamatan di kilang kepuasan pelanggan pekerja yang mahir layan pelanggan dengan baik kenaikan pangkat gaji, pekerja yang terus tingkatkan kompetensi lebih berpeluang naik jawatan. Di sini saya turut berikan contoh keadaan kurang kompetensi, seorang tukang masak di restoran tidak tahu cara guna mesin baru, menyebabkan pesanan pelanggan lewat. Manakala contoh pekerja kompeten, seorang juru jual yang fasih tentang produk, boleh jawab soalan pelanggan dan mencapai target jualan setiap bulan. Adakah anda tahu bagaimana tingkatkan kompetensi? Terdapat beberapa tindakan yang boleh diambil. Pertama, latihan. Hadiri kursus dalam syarikat atau luar. Kedua, praktik. Lebih banyak buat, lebih mahir. Ketiga, minta maklum balas. Tanya penyelia di mana boleh diperbaiki. Keempat, belajar daripada rakan. Ambil iktibar daripada pekerja lebih berpengalaman. Kompetensi bukan sekadar boleh kerja, tapi boleh kerja dengan baik semakin tinggi kompetensi semakin bernilai seseorang pekerja itu